Bismillahirrahmanirrahim. Kita bagi laluan kepada pemerintah-pemerinta bebas yang tak dikungkung oleh kapitalis zionis. Bagi yang bebas ni kita cakap, kerana lepas ni banyakkan orang-orang bukan Islam yang tak faham bagaimana kita junjung Nabi Muhammad SAW. Dia lebih tinggi daripada bapa kami, tinggi daripada anak-anak kami, tinggi daripada keluarga kami. Satu hari 9 kali kami selawat dia. Subuh sekali kita sama-sama selawat. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Wa ala ali Muhammad. Subuh semasa tu orang Islam, orang bukan Islam dah tidur, orang Islam dah sanjung. Waktu Dhuhr tengah makan, kami kena buat 2 tahiyat. Selawat lagi kena. Lagi sekali 2 kali kita buat lagi. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Wa ala ali Muhammad. Wa ala ali Muhammad. Tahiyat pertama. Tahiyat kedua pula. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Wa ala ali Muhammad. Wa ala ali Muhammad. Itu time makan tengah hari. Bila petang tuan-tuan apa duk minum teh kopi yang bukan Islam dengan kek apa roti-roti, kami selawat lagi Nabi 2 kali lagi. Tahiyat awal dan tahiyat akhir kami kena sanjung. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Buat lagi. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Begitulah seterusnya waktu Maghrib dan Isya. Saya daripada umur 8 tahun menyanjung Nabi Muhammad sampai sekarang umur 78 tahun. Tiba-tiba Nabi yang saya sanjung mengetak kaki saya. Kalau boleh terbang, saya pergi cari orang yang berkenak kapdar. Geram sangat-sangat bukan apa. Seksa kami punya sanjung Nabi lepas hina. Sedangkan dalam Al-Quran kata, ambil tindakan. Ambil tindakan. Tetapi kami boleh sabar lagi. Pasal Nabi Muhammad ajak kami berhadirin. Ini semua datangnya daripada kapitalis Zionis yang telah menakluki dunia-dunia barat, Amerika dan England. Mereka ini telah mengamal freedom, barbarian human right. Lepas lindung belakang ni, maksudnya dalam bahasa Melayu, kebebasan hak asasi manusia jahiliah. Kerana takut pemimpin-pemimpin barat kepada kapitalis Zionis, mereka tukar otak mereka daripada manusia, mereka letak otak babi, anjing dan gerah. Inilah akibat dia. Jadi, kita umat Islam, bila Nabi Muhammad mai tunjuk kita nak bagi tamadun, kita kena ajak mereka macam mana nak tamadun. Mereka kena belajar kat orang Melayu. Orang Melayu boleh ajak mereka satu dunia tamadun. Kerana kitab Taurat dan Injil cacat celah. Mereka tak dapat tengok dan spiritual sign. Sign kerohanian jiwa batin yang ditunjuk oleh Allah dan Rasul dalam Al-Quran. Kita ada. Dan cerita kitab-kitab mereka punya cacat celah dalam Al-Quran kita ada. Maka dari itu, kita dapat dalam negara kita ada orang bekerjasama dengan Yahudi ini. Apa, kapitalis Zionis ni. Jadi kita tengok ada parti-parti politik yang dapat upahan barangkali daripada kapitalis Zionis, membuka media cetak elektronik, menyerang agama Islam, dan ahli-ahli politik menyerang agama Islam. Dari itu saya bagi amaran pada tahun 60-an, saya bertanggungjawab membubarkan parti boroh kerana menyokong komunis. Saya bekas tentera, combat engineer, cukup benci daripada komunis. Dia akan hina Allah dan Rasul habis-habisan. Sebab itu negara kita tak boleh masuk komunis. Sekarang dia boleh masuk ke demokrasi dengan apa, human apa, ini freedom barbarian human right pula. Dia sembunyi barbarian, freedom human right. Tapi sebenarnya dia mau yang barbarian tu kita freedom. Civilization human right dia kata duduk bawah. Civilization human right artinya hak asasi manusia bertamadun duduk bawah. Kita bagi lalu. Ini mereka dah kena dah kita tahu dah ada izin sekolah Nabi Muhammad. Mereka dah amal dah hak asasi ini. Mereka dah habis. Mereka makan diri mereka. Mereka dah jahiliah. Mereka terhadap tamadun. Nabi Muhammad yang bawa tamadun. Lain ni mereka cedok setengah ajaran Nabi Muhammad. Lagi setengah syaitan mereka tak boleh buang. Itu ada kat mereka. Jadi pada hari ini, bagi tahu kepada pemimpin-pemimpin barat, mereka masih dalam otak mereka ada, masih ada apa, freedom barbarian human right. They mean dalam otak mereka, mereka tak ada human brain. Mereka ada brain of pig, dog and monkey. That's why they must learn to the Malay how to become civilization. Ini untuk pada tuan-tuan belajar bahasa Melayu, bagaimana nak jadi manusia.
beradaban, berperi kemanusiaan, bertamadun. Nak belajar kau orang Melayu. Pasal apa nak belajar kau orang Melayu? Orang Melayu biasa tamadun. Diletakkan adat budaya Melayu dalam akidah dan tauhid. Sebab itu Portugis, Belanda, British, Jepun, Komunis, dia tak boleh goncang kita punya pasal adat kita adalah akidah dan tauhid. Sebab itu kita kuat dalam dunia. Bangsa yang unik, bangsa Melayu. Kalau tuan-tuan tak tahu, tuan-tuan tak belajar sejarah. Hari ini kau baru dengar cakap-cakap ini. Sebab itu kita kena patah balik. Setengah dah hilang. Kita akan bangun ke masjid dengan Islam sudah wah jemaah. Maka saya bagi maran dekat ADAP. Dia cuba nak bagi kita, nak tekan kita terima agama Islam sekolah. Agama Islam sekolah, ada agama Islam tu, agama Islam Mu'tazilah. Bila hati orang dah difinar, jahilah yang dicipta oleh kapitalis zolis. Kalau ada parti-parti politik ini yang makin soal pasal agama Islam, tentang Islam sekolah, mereka patut dilucut. Dalam parti PAS, kita dapat orang yang nak menyokong DAP ini tarik balik. Dan dalam DAP, kita minta ahli-ahli dalam DAP, Melayu, Cina, Hindu, buang mereka pemimpin-pemimpin yang anti-Islam. Kalau tidak, saya akan makin bertindak guna yang Tuan Agung Raja-Raja Melayu, tutup parti DAP, gantung mereka dari berkuasa politik. Setuju! Setuju! Allahumma salli ala Muhammad! Allahumma salli ala Muhammad! Saya akan cari lebih kurang 2 juta punya tanda tangan. Kita minta tutup parti DAP kerana penyokong-penyokong dia yang tahan orang-orang yang anti-Melayu ni, jadinya lepas semua pun sama. Digantungkan lepas daripada politik. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.